Assalamualaikum semua dan selamat datang ke dalam channel Syamizwan. Dan hari ni bersama saya iaitu Syamizwan akan bermain game, iaitu game apa ni, Higa Hill Hobby. Tak give it bro, agak habis sabar bahasa Inggeris. Okay, so game ni dia macam hobi tapi kita memerlukan kasut tumit yang agak tinggi sebenarnya. Dan kita akan teruskan dengan gameplay ni lah, sebab Syam dah lama tau tak main hobi sebenarnya. And yeah, ini buat kali pertama lah setelah beribu tahun. InsyaAllah kita akan cuba menggunakan hobi yang bertumit tinggi ni. So, tanpa kita buang masa lagi, jomlah kita teruskan dengan gameplay kita. Apa ni? Well, comel. Masuklah lah, pandai. Kena masuk. Apa ni? Ruler. The rulers are simple. Every 20 targets, your healy will get... Okay, so kita dah masuk dalam game. Ya, jap. Lah, kata... Oh, betul lah. Dia kalau lama, dia makin membesar kan. So, jomlah kita masuk dekat dia punya obi. Mana obi dia? Ni obi ke tempat Valentine ni? So, gila tempat ni. Aduh. Okay, oh ni dia obi dia. Okay, oh ni kena buat apa pula ni? Oh, kena lompat eh. Alright, so obi pertama kita kena... Selamat. Obi pertama kita kena lompat. Lompat. Easy je ni. Jangan risau. Oh, yo, dapat checkpoint. Checkpoint di mana dulu? Ya Allah. Okay, sekali lagi. Okay, lompat. No. Okay, sekali lagi kita lompat lagi. Oh, ya, serius lah. Stage kedua pun macam kalah ni apa ni? Tepi. Okay, jom. Let's go. Thank you, Archie Kedok. Ui, thank you, Archie Kedok moment. Okay, jom. Yang ni kita lompat je macam biasa. Okay. Ni apa ni? Oh, lompat satu. Okay. Lah. Okay, sebenarnya memang saya tak suka kalau buat laser ni. Laser ni memang annoying lah bagi Syam. Okay. Okay, Jun. Okay, cantik. Okay, so let's go. Kita pergi ke next round pula. Okay, next stage. Okay, yang ni bagi Syam okay. Bagi Syam apa okay? Oh, Allah Akbar. Okay, jom. Sekat ni kita punya hobi kita okay. Wow. What the quack? Okay, jom kita teruskan. Okay, ni okay. Sekejap, aku dengar macam bunyi lagu Blackpink. Oh yeah. Okay, jom. Ni buat apa ni? Ada muka kamu. Oh, okay. Yang pertama iaitu biru. Okay, round kedua kita ikut dia ni lah. Kita ikut mamat ni. Okay, round kedua yang ni. Round ketiga mesti yang ni. Confirm. Oh, yang tu. Oh, pandai dia ni. Ui, memang bijak lah. Bijak seteruk-seteruk macam hero. Hero. Lah, kena scam. Weh, game ni scam dah. Janganlah nak scam-scam orang. Tolonglah. Aduh, main-main scam pula. Okay, ni mesti putih. Yang ni mesti kat sini. Nampak tak betapa bijaknya si anak itik yang sangat handsome ni. Uish. La ilaha illallah, kena scam lagi. Okay, jom kita teruskan lagi. Teruskan lagi. Apa ni? Apa ni? Not more like not lah. What the quite? Ni apa ni? Oh, tak nampak. Oh, lompat atas ni. Ni lah siapa? Anak siapa dia pula ni? Muka anime ni. Sesat ke mana ni? Okay, jom teruskan lagi. Let's go. Okay, oh ni bulat ni kena lompat je. Jangan risau. Dia bulat ni macam bola tau. Dia bola macam ni. Bola baling. Bola baling, bola sepak semua ada kan. Okay, yang ni kita lompat juga. Lompat macam biasa. Okay, sekali lagi. Lompat macam biasa. A few moments later. Oh, ni game ni memang scam lah, geng. Syaharat Syam sarankan korang suruh ni lah, report game ni lah. Suruh kata, saya tak kena apa-apa tapi dia sendiri yang cari masalah. Oh, ada laser, tak perasan. Ya Allah. What the quack? Kamera Syam macam rosak tau. La ilaha illallah, kau jangan sampai aku rage quit game ni. Aduh, developer ni sebab itik ni bagi masalah. Sekejap, aku perasan tu. Apa hal badan aku perempuan? No. Janganlah macam ni. Okey, cantik. Okey. Sheesh. Okay, cantik. Let's go. Itik besar, itu besar Syam tu lah tu. Itik dia besar sangat tapi tak apa. Tanpa itik ku yang tersayang ni. Sangat okey je. Okay, jom kita lompat. Okay, lompat. Lompat je. Jangan risau. Itik ada sentiasa menemani hati anda. Lain macam. Okay. Okay, kita lompat lagi. Ya Allah, sucikanlah hati. Kuasa aku ni kena first person. Alright. Okay, cantik. First person baru aku okay, geng. Nampak tak? Padu. Okay, geng. So, ni apa dia, geng? Yang ni, kena pandai-pandai cari tau.
Okey, kat sini eh. Tu kat mana? Oh, okey, biru cantik. Okey. Okey, lepas tu oh, okey cantik. Ha, lepas tu kat sini. Okey. Ah, lepas tu kat mana pula? Ah, ni. Oh, kat biru. Cantik. Thank you. Alright, let's go. Okey. Let's go. Okey, cantik. Ha. Okey. Ho. Okey, cantik. Okey, lepas tu kita kena oh, ni. Ni dah saya lompat je. Tak apa, it's okey. Ha, nampak tak? Ya, kita kena first person kan. Kalau mobile, kalau nak easy kena main first person. Sebab first person ni senang untuk hobi. Kalau untuk mobile lah. Okey, yang ni kat sini. La ilaha illallah. Ikut je, ingatkan dia kena scam apa? Ingatkan scam. Okey, cantik. Okey, cantik. Okey. Perpadu. Okey, let's go. Ah, ni easy. Woi! Allah kena scam. Wow, kena scam dulu. Huh, okey lompat ni. Yes, easy. Eh. Apa aku terduduk? Ya Allah, memang checkpoint aku terduduk eh. Okay, cantik. Okay, lepas tu kita lompat sini. Okay. Okay. Alright. Okay, ni memang Syah fokus lah, gang. Syah fokus gila lah. Okay, nampak tak? Ha, let's go, gang. Ha, memang. Kalau korang kata Syah OB ni memang korang menyesal lah. Sebab Syah memang pro. Syah memang speedrun punya ni, first person. Ya, kalau korang rasa mobile ni memang susah lah kalau main OB. Ya. So, let's go. Ha, ni easy. Okay, ni awan pula. Oh, awan ni. Awan tak awan aku join je sekali. Ha, pijak je. Ui, ada handbag pula. Sorry lah. Ui, ada handbag kuning. Tak apa, tak jadi lah. Baru nak cancel handbag. Okay, let's go. Let's go, gang. Ha, speed run moment. Yes. Oh, okay, cantik. Huh, let's go. Ya. Oh, nampak tak? Okay. Ni, okay. Lompat. Okay. Lompat. Huh. Nampak tak, gang? Syam speed run, gang. Ha, speed run betul-betul, Syam ni. Huh. Oh, let's go. Easy, gini. No. This is easy, man. Puh, Syam dah level 35. Ya Allah, aku duduk lagi. Okay, let's go. Oh, terkena itik aku eh. Tak apa. Kena itik. Itik no ni. Kena itik, jangan risau. Eh. Lah, kena itik lagi tu. Okay. Huh. Okay, cantik. Huh. Okay. Huh. Okay, cantik, let's go. Eh, duduk lagi. Eh. Siapa lah mau jadi game ni ya. Okay. Cantik. Ah, okay, cantik. Ha, pro. Lah, jatuh lagi. Aku rasa ni yang sama. Okay. Ui, lah, jatuh lagi. No. What the quack? Okay, let's go. Ini ikut yang K, yang ni, okay. Oh, kena scam. Oh, so dia setiap stage dia berbeza eh. Okay, faham. Okay, lepas kat sini. Okay, cantik. Okay, let's go. Padu korang ni semua. Semua korang ni padu. Oh, ni kena empat. Oh, ni yang bahaya ni. Ni agak bahaya, gang. No. Okay, cantik. Okay, dah gisuk. Let's go. Oh, dia makin lama makin ni menghilang. I see. Let's go. Okay, let's go. Alright. Cantik. Let's go. Ay! First person challenge. Let's go. Okay, yang ni mesti sini. Oh, kena lagi. Kena scam moment. Okay, let's go. Okay. Lepas tu situ. Ah, tak kena. Sini. Ah, cantik, Chun. Okay, lompat atas ni. Ayo. Memang tersekat ke? Ya Allah, cara aku naik tu lah macam. Uish, selamat je tu. Uish, bahaya tu. Uish. Yang ni kalau kena ni sakit oh. Ya Allah. Pening oh, saya tengok cara Syam lompat. Eh, kena dah. What the? Lah, terbang. Itik aku kena lah, confirm. Itik aku kena. Okay. Ya! Cantik. Okay. Ya! Cantik. Okay, satu-satu. Ya! Cantik. Okay, bismillah. Ya! Let's go! Lepas! Selamat! Apa ni? Apa tu? Itulah apa tu? Saya tak tahu. Sorry. Let's go. Okay, let's go. Okay, let's go. Let's go, gang. Jom. Quake Army, gang. Quake Army. Kata Quake Army. Quake Army takkan pernah mengalah, gang. Ya, apa benda lah ni? Memang macam cahaya eh. Yo! Padu je dia ni. Oh, cantik. Let's go. Ayo! Oh, game ni memang berubah jadi ni. Bunyi perempuan dia. Patut lah. Oh ni jam geng. Ah, memandangkan semua dah ni kita duduk dekat dalam kita duduk dalam dah setengah jam tak setengah stage. Ya Allah. A few moments later. So jomlah, let's go kita pergi. Let's go jom. Alright. Yeah. So let's go geng. Kita gerak ke kiri kanan. Sudah je saja ni. Okay, jom, let's go, gang. Teruskan lagi. Ni easy. Speed run. Syam just buat, apa ni? First person. Wow, Syam berpasal. Kita ada ni. Kita ada Tokyo Revengers version, robot version. Lompat. Okay, lompat. Okay, lompat. Okay. Lompat moment. Lompat satu-satu.
Eh, aku dah kata dah. Okay, memang bahaya ke stage ni. Huh. Okay, nanti. Ya. Ya. Eh, doa ilah illallah, kenapa aku dah scream macam tu? Aduh, tak suka sekali aku. Aduh. Okay, cantik. Okay, cantik. Okay. Huh. Ya, let's go. Ya, let's go, man. Let's go, man. Let's go, let's go. Okay, cantik. Ya. Huh. Ui, lagu apa ni? Ui, lagu Lil Nas. No, kenapa lagu Lil Nas? Okay, tak apa. Okay, apa ni? Reach level 55. Let's go. Oh, lompat pula. Lompat. Oh, kena lompat. Oh, kena lompat. Oh, kena lompat. Jom kita pergi. Jom kita pergi. Kita naik tangga. Naiklah tangga. Cepatlah, cepatlah. Okay, let's go, let's go. Ha, nampak tak? Easy game ni. Cantik, let's go. Huh. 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 Yo. Huh, selamat tak kena. Okay, so let's go, let's go, let's go. Ini Syam, geng. Ini Syam dia kuat. Ha, let's go, let's go. Kau boleh ni. Sorry lah kalau Syam first person sebab ya. Yeah. Uish. Ni kena pilih antara dua senyum ni. Sekejap, Syam tahu. Ha, ini confirm. Okay, mesti kuning. Of course lah, kuning memang Syam minat. Lepas tu sini. Lepas tu sini. Easy. Ya, yeah, Syam tengok sendiri je. Eh, game ni. Selamat. Haa, tu lah Syam pasal juga lag ni. Aduh. Okay, jom let's go. Ah, ada Rami. Terbang rendah. Sakit apa? Sakit kutu. Ya, lain macam aku nyanyi. Okay, let's go, geng. Kita lompat. Eh, laram-ram. Ui, dia ni pro sangat ni. Oh, okay, cantik. Oh, selamat. Okay. Now, dia sebab satu kamera Syam. Ya, kamera Syam memang agak susah sebenarnya. Alright, tak apa. Syam guna ni. Syam guna first person. Alright, oh lollipop. Ah, terlupa tadi lollipop. Lollipop kuning, confirm. Lollipop kuning memang confirm. Okay, dia ni straight je. Alright, lagi 30, geng. Lagi 30 and kita la ilaha illallah sempat lagi dia minta friend dia. Lagi 30, geng. So dia lah kalau siapa yang minta friend tu dia siam full punya. Ya, siam full. Okay, lagi 30, geng. Come on. Kita boleh habiskan lobby ni. Kita boleh habiskan lobby ni dengan speed run saja, geng. Dengan speed run saja. Okay, ni apa lah next? Ha, ini mesti pink. Okay, hujung ni ungu. Cantik. Thank you. Thank you siapa tolong tu. Thank you siapa ni? Siapa tolong tu? Aduh, tak nampak nama. Oh, nama dia Hem. Let's go. Game ni agak boleh tahan. Dia ada bahagian dia. Dia ada bahagian dia yang susah dan ada bahagian dia yang easy. Ya. Yeah. Wah, apa ni? Wow, ni macam mana pula ni? Okay, ha. Oh, macam ni. Okay. Okay, get ready. Okay. Hup. Okay, cantik. Okay, ini easy. Okay, cantik. Let's go. First person moment. Okay, cantik. Let's go. Ini easy. Ni boleh. Okay, cantik. Cantik. Yah. Cantik. Ni kena panjat. Panjat je. Tak apa pun. Okay, dah panjat. Eh, buat apa ni? Wait, what? Oh, panjat ni pula. Aduh, kenapa sikit sangat ni panjat ni? Okay, oh cantik. So yang ni pula. Oh, oi. What, takut kena scam. Aduh. Game ni memang mencabar ke. Okay. Lompat. Selamat. Yeah, let's go, gang. Inilah dinamakan easy moment. Okay, kita kena gerak sikit kamera ni. Okay. Kalau tak nanti kamera dia bug. Faham kalau kamera bug macam mana kan. Okay, panjat. Oi, lain macam panjat. Dia macam tak loot. Oh, dia panjat. Oh. Okay. Wow, selamat. Syam tak radio time tu. Ui. Okay, let's go. Ni apa ni? Macam ni pula. Aduh, macam-macam lah hobi ni. Siapa yang buat game ni? Aduh, kalau boleh Syam punya hobi lagi best. Kita letak itik je semua. Ha, tak adalah. Tak adalah nak resist. Okay, get ready, gang. Oh, yang ni. Oh, yang ni macam black. Pink, bye. Woi, lain macam oh. Dia punya kasut tumit tinggi ni. Oh, bila dah ni, dia makin membesar. Ha, nampaknya Tumbuh saran kasut ni memang agak penting. Ya Allah, kehidupan. Ke kasut ni yang membuatkan kita rasa beban? Kita rasa berat. Rasanya kasut ni lah yang membuatkan kita rasa beban. Okay, lompat sini pula. Okay. Huh, okay, cantik. No. Ui, aku lepas lah, geng. Ui, bye. Okay, ni kita lompat je ni. Ya Allah. Aduh, aku lenguh lah. Ya, cantik. Aku dah agak dah. Memang kena target betul-betul lah. Kena cari ni. Alright, gang. Let's go. Lagi 10 lagi, gang. Dekat 10. Ha, sikit lagi. Boleh ni. Boleh. Confirm boleh punya.
Ya Allah, kena scam lagi dengan handbag tu. Aduh, sekali lagi. Boleh. Aduh, iya. Okey, cantik. Okey, cantik. Oh, cantik, Jun. Alright, okey, ni next. Ui, memang ya Allah, dia beban betul lah dia punya high heels ni. Ya Allah, okey, cantik. Lagi sebelah lagi. Sebelas lagi. Yeah, sebelas. Ni, nasib macam itu. Ui, aku fokus lah. Fokus. Itip. You can do it, the Quick Army, gang. Okey, cantik. Ui, ya Allah. Oh, okey, countdown. 94. Okey, 95. Okey, lagi 5 lagi. Lagi 5. Oh, yang ni. Okey, let's go. Okey, lepas tu. Bukan tengah. Yang penting bukan tengah. Ah, biru. Okey. Lepas tu mesti hujung. Confirm hujung. Tengah. No. Aku kena scam dengan dia. Tengah lah. Sini lagi. Bapak ah, kena scam banyak ni. Okey, 96. Sikit lagi geng. Kita boleh. Kata itik kan. Itik the most best lah. Itik the most best. Lompat. Cantik. Okey, lompat. Oh, weh. Aku itu. Weh, no. Okay, last-last ni dia tak perlu ni pun. Tak perlu nak kena lompat sangat sebab dia auto. Okay, ha, nampak tak? Okay, nampak tak? Dia auto. Cantik. Ah, okay, ni apa ni? Ui, no! Come on lah. Yes. Okay, cantik. Oh. Alah, aku lompat. Aduh, ingatkan straight je. Cepat. Jom. Oh, Aisyah Hakim lah. Awal betul Aisyah Hakim ni. Okay. Oh, cantik. Okay, cantik. Yeah, let's go. Adakah lepas? Let's go. Kita menang, geng. Oh, okay. Cara nak duduk atas ni. Eh, bagilah aku duduk atas ni. Sama. Tepi lah. Patutnya tempat ni sesuai untuk aku. Kau tahu tak? Jom lah geng, kita sempat lagi menari. Ya, menari moment. Yeah, jom menari. Okay, ni apa ni? Itik jadi pandan. Bukan pondan ni, dia pandan sebenarnya. Okay, kita jadi yang ni pula apa ni? Cewatui. Alright geng, so itu saja untuk video kali ni. So kalau korang suka, korang boleh subscribe, like dan juga share. So, Syam Kuek di sini. Ciao. Ora. Jangan jadi pondan, jadilah pandan.